nanti bagi dia sini lah cupcake tu tu buat macam mana eh. Ya. Bagi dia sini macam mana buat macam mana. Baru boleh buat itu pada kata-kata itu. Ini kita bagi, ini namanya butter cake. Ya. Butter cake. Resipi dia, ingredient dia, tepung cake. Lepas tu margarin, 250 margarin. Self-raising. Lepas tu telur
lagi smooth je. Ini betul je.
so juga decoration ni kan kalau ni nampak film dia kan juga juga tadi yang pernah baru-baru poci keluar kan lawa je buat macam rumput-rumput. Ha, nampak taman, taman Rashid Utama. Okey. Yang dah buat dekor tu boleh lah buat balik. Saya pun nak buat lah. Depan, depan. Aduh, eh, Kak, belajar banyak anak. Okey, dah salah. Tadi buat kelas ni. Ha. Okey, jangan lah. Kau, kau bawa tu lah. Okay.
kalau yang kualitas kau buat di beli tepi krim, di beta mata. Jangan potong lagi lah macam ini. Ah, tak ada. Okay, thank you. Okay. Dia menggigit. Dia buat boyfriend eh. Kenapa dia menggigit? Tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. You nak buat apa love eh? Kat tengah love. You last buat dulu tu macam tadi. Sebab tangan ni menggigil, aku macam tak nampak tau. Thank you.